أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pertama sekali kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi kita peluang, ruang, masa sama-sama untuk terus berbakti, beramal seperti mana yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum keluarganya, para sahabatnya, para alim ulama dan mereka yang mengikuti akan jejak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah rekaman video pada kali ini kita cuba akan membincangkan ataupun membaca dan sedikit penjelasan apa yang dibacakan daripada kitab fiqh yang akan digunakan pakai bermula pada tahun ini untuk kelas bimbingan saudara kita KBSK seluruh di negeri Sabah yang dibawa seliaan ataupun kendalian ataupun kelolaan penggerak masyarakat saudara kita Jakim Cawangan Sabah. Dan insyaAllah pada rekaman video kali ini kita akan cuba berkongsi ataupun membincangkan daripada sedikit tajuk daripada mata pelajaran fiqh atau subjek fiqh ini. InsyaAllah kita akan membincangkan daripada muka surat yang ke-6, 7, 8, 9 dan 10. Muka surat 6, 7, 8, 9 dan 10 untuk rekaman video yang ini. Baik, tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau tuan-tuan puan-puan buka muka surat yang ke-6, tajuk yang mula-mula sekali di sana ialah berkenaan tentang ta'rif ilmu fiqh, sumber ilmu fiqh itu dan istilahnya. Apabila kita belajar sesuatu ilmu itu, sesuatu cabang ilmu itu, mau tidak mau kita kena tahu apa maksud ilmu itu. Baik, jika kita membicarakan tentang fiqh, mau tidak mau kita kena tahu istilah dia. Ada dua istilah yang kita kena tahu. Yang pertama dari sudut bahasa. Baik, dari sudut bahasa makna fiqh ini maksudnya faham. Faham. Allah Subhanahu wa taala sebut Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, "Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha." Kata Allah SWT dalam surah An-Nisa ayat 78, maka apakah yang menyebabkan kaum itu hampir-hampir tidak memahami perkataan nasihat dan pengajaran? Yafqahuna, memahami. Jadi dari sudut bahasanya fiqh itu ialah faham ataupun kefahaman. Dan dari sudut istilahnya pula, fiqh itu bermaksud mengetahui berkenaan tentang hukum-hukum syarak yang berkaitan dengan perbuatan dan perkataan mukallaf. Apa yang dinamakan dengan mukallaf? Mukallaf itu adalah orang yang sudah dikenakan taklif syarak. Contoh, siapakah orang-orang mukallaf itu?
orang-orang mukallaf itunya contohnya seperti kita ini, tuan-tuan puan-puan sekalian. Kenapa? Karena kita sudah taklif syarak. Wajib ke atas kita berpuasa, wajib ke atas kita solat, wajib ke atas kita bayar zakat. Begitu. Artinya taklif syarak. Artinya kita adalah orang-orang yang mukallaf, bukan mu'alaf ya, mukallaf gitu. Baik. Jadi itu dari sudut istilah dia. Jadi dari sudut istilah dia mengetahui hukum-hukum syarak yang berkaitan dengan apa? Perbuatan, tingkah laku kita, pekerjaan kita, dan perkataan, pertuturan kita, yang diambil dari mana? Daripada dalil-dalil yang nyata, yang jelas, yaitu Al-Quran, As-Sunnah, Ijma' dan Ijtihad. Itu dari sudut istilah dia. Jadi itu diantara makna fiqh itu. Dari sudut bahasa faham, dari sudut istilah dia pula apa? Makna fiqh itu yaitu mengetahui berkenaan tentang hukum-hukum syarak yang berkaitan tentang apa? Tentang perbuatan, perkataan mukallaf. Siapa mukallaf itu? Kita ni, macam kita ini. Sumbernya dari mana? Daripada Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Ijtihad. Baik. Selepas itu sumber-sumber fiqh Islam, sumber-sumber hukum Islam itu dari mana sumber dia? Adakah sumber-sumbernya itu rekaan manusia semata-mata? Baik, coba kita lihat. Sebagaimana yang telah kita jelaskan bahawa fiqh Islam adalah himpunan hukum-hukum syarak yang diperintahkan oleh Allah kepada hamba-hambanya. Semua hukum adalah berdasarkan 4 sumber. Ingat, hukum syarak yang termaktub itu bukanlah rekaan manusia semata-mata, tetapi ia mempunyai sumber. Ada 4 sumber. Okey, dalam mazhab Syafi'i ada 4 sumber penetapan hukum-hukum syarak di dalam Islam itu. Yang pertama apa dia? Tidak lain, tidak bukan Al-Quranul Karim. Itu sumber yang pertama. Baik. Apa itu Al-Quran? Al-Quran itu adalah kalamullah, kitabullah yang diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan, yaitu kekufuran, kepada cahaya iman. Ia tertulis di lembaran-lembaran kertas wahyu. Jadi artinya Al-Quran itu diturunkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak lain tidak bukan adalah untuk apa? Untuk mengeluarkan manusia itu daripada kegelapan, bukan daripada tempat yang gelap, tidak, tetapi daripada kekufuran, daripada tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala kepada menyembah Allah, daripada menzalimi sesama manusia kepada berbuat baik sesama manusia, begitu. Daripada menyembah patung-patung ataupun makhluk-makhluk yang lain kepada menyembah Allah Subhanahu wa taala dengan mendirikan solat fardu 5 waktu. Ya. Itu di antaranya. Baik. Jadi Al-Quran merupakan sumber rujukan bagi menentukan hukum-hukum fiqh Islam. Jadi sumber utama penetapan hukum di dalam Islam itu Al-Quran, bukan akal. Bukan akal, tetapi Al-Quran. Jika Al-Quran telah menetapkan sesuatu hukum itu, maka kita kena patuh dan taat melakukannya. Contoh, Al-Quran menetapkan wajib ke atas kita mendirikan solat, maka wajib ke atas diri kita mendirikan solat. Al-Quran menetapkan wajib ke atas kita berpuasa di siang hari di bulan Ramadan, maka wajib ke atas kita berpuasa di bulan Ramadan. Al-Quran menetapkan
kita mengeluarkan sedikit harta yang ada pada diri kita dengan berzakat, maka wajib ke atas kita mengeluarkan zakat. Al-Quran menetapkan kepada kita untuk melaksanakan haji, maka wajar kita melaksanakan haji bagi mereka yang berkemampuan. Al-Quran menetapkan kita diminta untuk berkasih sayang, menghormati orang yang tua, mentaati perintah Allah, mentaati perintah Rasul, mentaati akan perintah kedua ibu bapa. Maka kita kena ikut apa yang telah diperintahkan oleh Al-Quran. Jadi Al-Quran merupakan sumber yang pertama, asas di dalam penetapan hukum syara. Baik, jika kita dapati hukum tersebut di dalamnya, maka hendaklah berhukum dengannya dan tidak boleh merujuk kepada yang lain daripada Al-Quran. Jadi apabila kita mengetahui bahwasanya hukum itu ada termaktub, tertera, tertulis di dalam Al-Quran agar kita diperintahkan melakukannya, maka wajib kita melakukannya. Kita bisa katakan tadilah, Al-Quran mewajibkan, memerintahkan kita berpuasa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kamu, difardukan kamu, ke atas kamu berpuasa di bulan Ramadan. Seperti mana orang-orang terdahulu sebelum kamu. Jadi di dalam Al-Quran itu sendiri telah menyatakan bahwasanya wajib ke atas kita ini, ke atas orang beriman itu berpuasa. Bila di bulan Ramadan, maka wajib kita berpuasa. Jadi hukum itu ada di dalam Al-Quran, sumber sudah ada, maka wajib kita lakukan. Maka tidak boleh kita tidak melakukannya. Baik, Al-Quran merupakan sumber pertama bagi hukum-hukum fiqh Islam. Jadi teras utamanya, apa saja hukum di dalam agama Islam ini, teras utama, sumber utamanya adalah Al-Quranul Karim. Walau bagaimanapun ayat-ayat Al-Quran tidaklah menjelaskan semua jenis masalah dan menerangkan hukum serta menyatakan nas mengenainya. Ada di dalam Al-Quran itu perintah-perintah, larangan-larangan yang tidak jelas. Namun apa yang memperjelaskannya? Maka yang memperjelaskannya sumber yang kedua. Apa dia sumber yang kedua itu? As-Sunnah. Itu hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita masuk kepada sumber hukum syarak yang kedua. Apa dia? As-Sunnah. As-Sunnah ialah semua yang dinakalkan, dipindahkan atau diambil daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya seperti apa? Seperti perkataan, pertuturan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi perbuatan, tingkah lakunya. Apalagi takrir, pengakuan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu semua adalah sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi As-Sunnah ini menduduki martabat kedua sebagai sumber rujukan selepas Al-Quran. Jadi As-Sunnah merupakan sumber kedua hukum, penetapan hukum syarak di dalam Islam. Dengan kata yang lain, kita kembali kepada Al-Quran. Kita dahulukan Al-Quran dahulu. Selepas itu, jika tidak ada sumber di dalam Al-Quran, barulah kita merujuk kepada As-Sunnah, hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataupun jika tidak ada penjelasan daripada Al-Quran sesuatu hukum, sesuatu perintah, maka kita rujuk kembali kepada As-Sunnah, hadis baginda Nabi Muhammad SAW sebagai apa? Sebagai pencerahan, sebagai penerang daripada hukum yang tidak jelas di dalam Al-Quran itu. Baik, jadi As-Sunnah menduduki martabat kedua sebagai sumber rujukan selepas Al-Quran. Dengan kata yang lain, kita kembali kepada Al-Quran dahulu,
kemudian sekiranya tidak didapati hukum di dalamnya, barulah kembali merujuk kepada as-sunnah. Jadi peranan as-sunnah ialah menjelas dan menerangkan apa yang ada di dalam Al-Quran. Jadi tugas as-sunnah, tugas hadis baginda Nabi Muhammad SAW ini adalah memberi penerangan, memberi penjelasan sesuatu hukum ataupun hukum yang ada di dalam Al-Quran sebagai sumber yang pertama. Jelas. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah sedikit berkenaan tentang penjelasan berkenaan tentang sumber hukum fiqh, sumber fiqh Islam. Yang pertama tadi Al-Quran, yang kedua dia As-Sunnah. Baik, kita pergi sumber yang ketiga. Apa dia? Sumber yang ketiga Al-Ijma'. Al-Ijma'. Apa yang dinamakan dengan Al-Ijma' ini, tuan-tuan perempuan sekalian? Baik. Al-Ijma' ialah persepakatan semua ulama mujtahid di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada satu zaman terhadap sesuatu hukum syara. Artinya para alim ulama mujtahid yang sampai level dia sebagai ulama mujtahid yang boleh mengeluarkan hukum, yang boleh menetapkan hukum pada satu zaman. Sampai pada zaman itu ada masalah itu tidak ada di dalam Al-Quran, tidak ada di dalam hadis, tetapi ada persamaan antara duanya itu, maka ulama mujtahid inilah yang bertungkus lumus sedaya upayanya berfikir siang dan malam untuk mengeluarkan sesuatu hukum itu. Jadi hukum itu dinamakan apa? Ijma'. Baik, oleh itu apabila para ulama sama ada di zaman sahabat atau selepas itu bersepakat terhadap satu hukum syara, maka persepakatan mereka dianggap sebagai ijma'. Jadi hukum beramal dengannya adalah wajib. Kerana ada permasalahan yang tidak timbul ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih hidup. Ketika selepas kewafatan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, maka timbul sesuatu masalah. Jadi masalah itu timbul ketika apa? Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah wafat. Jadi tidak ada sumber lagi. Sahabat Nabi tidak dapat bertanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi para sahabat ketika itulah berijtihad mengeluarkan fatwa, mengeluarkan hukum dari pemahaman mereka daripada hadis-hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seterusnya begitulah setiap zaman sampailah ke saat inilah hukum penetapan bagaimana solat Jumaat ditiadakan, ditangguh ketika COVID-19 berleluasa sekarang ini. Zaman baginda Nabi Muhammad SAW tidak ada ini COVID-19, tapi ada penyakit, ada wabak-wabak yang berbahaya juga. Contohnya wabak ta'un. Wabak ta'un. Sehingga Nabi ada doa khusus berkaitan tentang ta'un. Nabi melarang kita masuk suatu tempat yang dilanda wabak ini. Jadi ada, cuma wabak yang seperti ini tidak ada ketika hayat baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi ulama yang ada saat ini mereka berfikir, berbincang dengan ilmu yang ada, sedaya upaya mereka mengeluarkan hukum sampai mengeluarkan fatwa, sampailah di gazet bahwasanya pada saat ini salat Jumaat ditangguh dulu. Apa lagi? Diadakan penjarakan soft ketika solat, diadakan penjarakan, kan? Jadi itu semua memerlukan ijtihad. Itu semua kan memerlukan ilmu. Semua memerlukan rujukan, sumber, kan? Jadi artinya sumber rujukan kita yang ketiga adalah ijma'. Ijma', kesepakatan para alim ulama. Baik, kita masuk ke sumber yang keempat, yang terakhir insya-Allah.
al-qiyas. Al-qiyas. Sumber yang keempat al-qiyas. Jadi apa yang dinamakan dengan al-qiyas ini, tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala? Al-qiyas ialah menyamakan sesuatu perkara yang tidak dinyatakan hukumnya dengan perkara yang lain yang dinaskan hukumnya disebabkan ada persamaan antara keduanya dari segi illah. Ya, apa itu illah? Illah ini sebab yang membawa kepada sesuatu hukum. Jadi qiyas ini kita membuat sesuatu hukum yang mana hukum itu tidak ada, tetapi kita boleh mengkiaskan hukum yang satu pula untuk menghukumkan sesuatu masalah ini. Ini masalah A. Masalah A ini tidak ada hukum dia, tetapi ulama berfikir, membincangkan dengan ilmu yang ada bahwasanya masalah si A ini hampir sama dengan masalah si B. Nah, begitu. Jadi masalah si B ini hukum dia kita boleh kiaskan untuk menghukumkan masalah si A ini. Nah, itu maksudnya qiyas. Apa itu? Yang penting antara keduanya sama illah, sebab yang membawa kepada suatu hukum itu sama. Macam gitu. Jadi kita hendaklah menggunakan qiyas, hukum syarak sumber yang keempat ini apabila tidak mendapati ayat-ayat Al-Quran, hadis, yakni sunnah Nabi dan ijma' ulama yang menjelaskan hukum terhadap satu-satu masalah. Jadi kalau timbul satu-satu masalah, maka kita kena rujuk kembali. Kita kena rujuk hukum qiyas. Jadi ini para alim ulama lah, bukan kerja kita. Bukan kerja ustaz-ustaz, okay? Bukan kerja imam-imam, okay? Imam-imam biasa. Bukan kerja ustaz-ustaz biasa. Tidak, ini kerja siapa? Kerja orang-orang yang punya authority dari sudut ilmu. Contohnya ahli majlis fatwa. Di sana adanya pakar-pakar dalam bidang fiqh. Okey, orang yang pakar tentang Quran dan hadis. Mufti, para mufti, timbalan-timbalan mufti. Mereka ini orang-orang yang arif, orang-orang yang bijaksana perkara tentang agama. Jadi mereka lah yang membincangkan, bukan kita ini. Kita ini cuma cukup sekadar kita mengetahui sumber-sumber hukum itu. Jadi ada 4 sumber hukum itu dalam mazhab Syafi'i. Apa dia? Pertama, sumber yang pertama Al-Quran. Kena ingat, sebelum bila timbul masalah agama, timbul masalah hukum, tidak boleh kena logik akal, tidak boleh. Okey? Tidak boleh guna logik akal, kena sumber hukum. Contoh logik akal. Okey, sampai datang bulan Ramadan. Okey, sampai datang bulan Ramadan, berpuasa di siang hari. Okey, lapar dia. Nanti dia guna logik akal. Apa guna kita berlapar-lapar? Okey, apa guna kita berlapar? Tiada guna kita berlapar gini. Bagus kita makan. Okey. Sedangkan kalau menurut sumber yang pertama Al-Quran, kita diwajibkan berpuasa. Bertentangan atau tidak dengan kehendak dia? Kehendak dia tidak mau berpuasa di siang hari pada bulan Ramadan, tetapi kehendak Allah SWT diminta kita berpuasa di siang hari pada bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan saja, sebulan di siang hari saja. Bila bermula terbit fajar, masuk waktu subuh tu sampai terbenam matahari, bila masuknya waktu maghrib, masa itu aja pun tidak mati. Tidak mati kita berpuasa itu. Belum mati. Belum ada rekod orang mati berpuasa. Orang mati banyak makan ada. Orang mati banyak makan ada. Tapi orang mati berpuasa tiada. Tidak percaya, pergi di Syria sana, pergi di Afrika sana, pergi di Somalia sana. Ada yang berpuasa direct sampai 3-4 hari. Kenapa berpuasa direct? Tidak ada makanan. Mati? Tidak mati. Kerana mati itu hanya dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita berehat sebentar. InsyaAllah kita akan sambung lagi tajuk selepas ini, InsyaAllah.